take no time. Such a mom. Hello, assalamualaikum guys. Welcome back to my channel. Hari ni kita nak buat sedikit video reaction tentang trailer terbaru Black Widow. Trailer terbaru Marvel Studios Black Widow. Trailer 2021. Sebenarnya trailer ni dah keluar lama dah. Bulan lepas apa? April. Ha. So aku baru perasan yang aku tak buat lagi reaction tentang trailer terbaru ni. So minta maaf lah kalau korang tertunggu-tunggu trailer video reaction Black Widow ni. Tanpa melengahkan masa lagi, jom kita tengok trailer ni. In 3, 2, 1, let's go. You don't know everything about me. I've lived a lot of lives. Before I was an Avenger. Dia ada letak putih-putih lama. Macam throwback. I made mistakes. Choosing. Endgame. What the world wants you to be. Oh, ni scene ni paling sedih sekali. Who you are? This July. Oh, we have to go back to where it all started. Where did you think I was all this time? We have unfinished business. Oh. My girls. Oh, Jenny, rambut. I'm sorry. We had our orders and we played our role. It wasn't real. It was real to me. To me, you were everything. Craftmaster. Put your seat on top. Such a mom. Cepat ini. Wow. One thing's for sure. I'm done running from my past. Bad connection. Bad. Style lah, ni kena style. Besar lagi cerita dia. 9 July. Okay, that was Black Widow new trailer. It's quite good, yeah. Applause. Yeah, dia ada scene background zaman dia kanak-kanak. Tu membuatkan aku tidak sabar untuk menonton cerita ni nanti. Macam uish, power lah. Power. Cerita ni memang power. Tak sabar. Terlampau tak sabar nak tengok nanti kat wayang. Dan kalau korang perasan, rambut dia macam lain sikit eh. Dah lain. Oh yeah, aku ada perasan dekat Taskmaster punya scene. Orang jahat di sebalik Taskmaster tu cakap bring her home. Macam pelik je. Mungkin dekat sini dia boleh explore lagi background Black Widow. Mana dia boleh relate kepada Taskmaster mungkin. Kita tak tahu. Trailer dia agak menarik. Dia punya action sequence kita boleh nampak dalam tu. Punya storyline dia. So aku nak tengok dekat cinema. Tak nak tengok dekat platform yang haram. Tengok dekat yang halal, iaitu di cinema. Kau akan beli tiket dan tengok cerita ni. Harap-harap COVID dah reda ni, cinema akan buka. Kita doa-doa banyak-banyak semoga COVID-19 ni cepat reda, so kita boleh hidup
hidup semula seperti biasa. Okay, so yeah, apa yang korang perasan dalam trailer ni yang aku tak sampaikan tadi, yang aku tak sampaikan kepada korang tadi, boleh tinggalkan komen dekat bawah. Ya, aku mungkin Easter eggs dia ke, ha, komen je. Okay, apa pendapat korang tentang new trailer Black Marvel Studios Black Widow new trailer ni? Boleh tinggalkan komen dekat bawah. Jangan lupa untuk like this video, subscribe my channel, comment this video and share this video. Jumpa lagi dalam video akan datang. Bye bye. Assalamualaikum and peace ya. I think I'm falling for you.